Wendu kat bawah. Saya dah belakang pun cari itu orang cakap Wendu kat belakang. Uang hajar. Seorang lelaki berkongsi rakaman video yang memaparkan tindakan biadab individu dipercayai warga asing yang bekerja sebagai kurier di syarikat Best Express. Mengikut maklumat, lelaki ini telah menerima panggilan telefon yang menggunakan nombor luar negara. Mengesyaki ianya mungkin skamer, akhirnya lelaki ini membiarkan sahaja panggilan telefon tersebut. Selepas mandi, lelaki ini memeriksa status penghantaran barangan yang dibeli melalui aplikasi Shopee dan mendapati statusnya telah dihantar sedangkan beliau masih belum menerimanya. Pelik dengan status tersebut, lelaki ini segera menghubungi syarikat Best Express yang telah dipertanggungjawabkan menghantar parcel tersebut. Tidak lama kemudian, muncul seorang lelaki warga asing membawa parcel dan mencampakkannya ke muka pelanggan, konon untuk menunjukkan kemarahannya. You tengok ini pintu? Tidak, Pak. Saya nak bawa, Pak. Ini N2, bawa pun N2. Siapa cakap bawa N2? Ha, bawa N2. Mana tulis N2 kat bawah? Saya dah belakang pun cari itu orang cakap N2 belakang depan ada. Satu, dua, belakang ada. Sekarang ni dekat bawah tak ada N2. You betul-betul tulislah. Uang hajar.